Nur Syahira, Putri Sania dengan Syazah Maisara. Okey, sekarang teruskan. Ready ya? Saya akan tanya soalan semua sekali. Bukan saya tanya soalan kepada pembentang saja. Semua sekali saya akan tanya. Biar yang mendengar ni faham. Alright, teruskan. Tak saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So my name is Aina Sato and my group mate is Nur Syahira, Putri Sania and Syazah Maisara. Okey, sekejap. Ada yang tolong rekod tak? Siapa yang rekod ni? Siapa yang rekod? Ataupun buat skrin dah? Tolong dah? Okey, teruskan. So we are going to present cleansing action of soap and detergent, effectiveness of cleansing action of soap and detergent, and additive in detergent. Cleansing yang sebut. Okey. So cleansing action of soap and detergent. Okey, ready ya? Cleansing Ready ya soap semua and nak detergent tengok? are the same. Both of them act as agent because soap and detergent molecules are soluble in oil or grease and water. So what does it mean by emulsifying agent? Emulsifying agent is a compound or substance that acts as a stabilizer for emulsions. Emulsions is concentrated liquid that contain oil or fat. Maksudnya cecair pekat yang bercampur dengan minyak. Okey, macam ni. Awak biasa dengar tak dengan perkataan aerosol? Biasa. Aerosol itu ialah gas yang bercampur minyak, gas. Aerosol kan? Kalau minyak itu bercampur dengan cecair, okey. Tadi minyak campur dengan gas kita panggil aerosol. Kalau minyak tercampur dengan air, dengan cecair lain, dia panggil emulsion. Macam Scott emulsion tu kan? Okay, so itu adalah kalau nak faham tentang apa itu emulsifying agent. Okay. Apa nama? Biasa dengar aerosol kan? Hak kita sebut tu kan? Aerosol, apa dia bahan aerosol tu? Kita boleh sebut dia as an aerosol ni bila oil combined with a gas. Dia boleh sebut tu kan? Tapi kalau oil campur dengan cecair, kita panggil dia sebagai emulsion. Dah? Alright, terus. Okay, next. When soap or detergent dissolve in water, its molecules dissolve to form sodium ion Na+, or potassium ion K+, and soap anion or detergent anion. Okay, saya tanya dengan Aina Zatul. If before that in form 4 you have learned acid, contohnya hydrochloric acid, right? What happens to hydrochloric acid HCl when it is ionized in water? What happens to HCl? Tak ingat saya. Ada grup yang lain? Saya ikut je, saya ikut balik. Awak cakap pasal soap and detergent dissolve in water and the molecule dissolve to form sodium ion and soap anion. Saya tanya awak, hydrochloric acid contohnya kan? When it is dissolved in water, what happens to the hydrochloric acid? Salt rasa. Ionize.
Ionize lah kan. Sebab apa jadi saltnya? Dia tak react dengan apa? Ionize. Ionize to form what? Ha? Ini bab form 4 ni. Hydrochloric acid kita letak dalam air, dia akan mengion kepada apa dia? H and C plus and Cl minus. H plus dengan Cl minus. Saya nak suruh awak recall balik supaya awak faham apa yang berlaku dalam sup ni. Sup ni pun samalah. Dia masuk dalam air, dia akan ion. Seperti mana yang saya sebut contoh tadi. Dia akan mengion to form what? To form sodium ion or potassium ion and soap anion yang bercas negatif itulah. Kalau soap lah, kalau deterjen lah. Saya nak suruh awak faham, awak imagine the situation, the condition, what is meant by ionizers. What is meant by dissolving. Dia akan mengion. Akan ionizer. Seperti mana kita faham dulu, basis acid akan ion menghasilkan H plus dengan Cl minus in water. Sama juga yang ini. Okay. So, yang ini apa dia? Dia mengion pada sodium or potassium ion and of course lah, dia punya soap anion. Boleh faham? Boleh imagine tak macam mana yang berlaku tu? Semua jawab. Ya, boleh faham ke saya tanya ni? Boleh, sir. Boleh imagine ke tak apa yang saya cakap tu? Boleh. Boleh, sir. Jangan awak Boleh, sir. Kita nak faham belajar sains ini, kita kena buat imagine dia macam mana. Kalau awak hanya faham macam ni, macam duk syair, macam saja gitu, awak tak akan dapat dia punya base dia tu, tak akan dapat. Awak hanya macam burung gembala kerbau, duk kecek, tahu gapo pun. Nah, sekarang ni kita kena faham. Bila sebut ionizers in water, tentulah. Faham ni? Okey, teruskan lagi. Those are the examples of equations for ionization of soap and detergent. Soap dissolve in water to form soap anion and sodium ion. Detergent dissolve in water to produce detergent anion and sodium ion. Okay. Next are the simple structure of soap anion or detergent anion. So this structure consists of two parts, which is hydrophilic as the head of the structure and hydrophobic Sania, as the tail of the structure. Ya, Sania. Sania kena tambah dekat kepala dia tu ada tanda negatif. Kalau tak dia tak lengkap. Okey. Tambah dekat kepala dia tu ada tanda negatif. That is what does mean anion. Tu ada soal ya, tak ada banyak gitu, ada soal ya. Okey, ada satu saja. Okey. Okey. Kejap ya. Awak tak berapa nak faham sebenarnya. Bila dah ada present, saya tak ada present lagi. Okey, kejap Sekejap lah. Tengok kita buat ni. Okey, semua tengok saya buat ya. Okey. Soap molecule. Dia macam ni. Semua tolong saya punya catatan ni. Ni dia panjang dah. Bukan panjang dah. Panjang dah. Saya duki mana yang empat saja dah.
Ni, ini soap milk. Ini panjang Bila dia masuk dalam air, dia mengayon. Dia mengayon kepada, okey, benda macam ni kita boleh kira gini. Dah. Okey, bukan sperma ni. Walaupun dalam baju macam ni kot, ia sama lah, lebih kurang dah. Kita boleh kira gini. Okey, so bila dia mengayon, okey, dia akan mengayon kepada apa? Gana. Gini. Ni. Okey. Ni, hak mula-mula start ni, molekul kan? Molekul mana ada charge. Ni kan? Ni molekul mana ada charge kan? Tapi bila dia masuk dalam air, okay, dia mengayon kepada ni, bila tu ada air. Dia mengayon. Alright. So sekarang ni, yang NA ni, kita tak payah cara ke dia. Tak payah cara ke NA. Tak payah cara. Sebab dia tak terlibat langsung dalam apa dia? Dalam cleansing action. Tetapi, kita kena fokus dia yang anion ni. Nama dia anion ni. Anion. Sebab apa anion? Sebab dia negatif ni. Kepada ni, hydrophobic dengan hydrophilic. Itu maksud saya. Pahal je ni. Saya harap sepatutnya macam ni author kepada semua. Biar pahal. Okey? Daripada molekul dia, dia mengayon dia, ini hydrophobic, apa hydrophobic boleh buat, apa hydrophilic boleh buat, dia masuk mana. Itu supaya orang nampak apa yang berlaku sebenarnya. That is the cleansing action. Okey? Boleh ya? Nah. Okey. Saya harap awak faham apa yang saya share tadi. Okey, teruskan. Teruskan. Sekejap ke? Yang saya cerita tadi, awak faham ke tak sebenarnya? Semua sekali. Faham, Sir. Ada. So, Faham, Sir. Sania, bukan awak ada tengah dia tu. Biru tu. Buat dekat luar kepala dia lah. Dah. Ikutlah luar kepala dia tu. Biasanya lah atas kaki. Sebab dia duduk kot tu kan. Okay. Boleh. Okay, so which is hydrophilic, head dia soluble in water, which is hydrophobic, tail dia soluble in a grease. Okay, seterusnya. Next. Those two pictures show soap and detergent anion structural formula. Soap anion structural formula for the hydrophilic part is carboxylic acid, COO, and hydrophobic part consists of hydrocarbons. Okay, Aina Zatul, what for is the most anion structure? Aina Zatul, what is the most difference between anion structure dengan soap anion dengan detergent anion? Apa yang paling ketara perbezaan dia? Hydrophilic part. Okay, what is the difference in hydrophobic hydrophilic apa sebutan? Philic. Okay. Okay, what is the difference in the hydrophilic part? Soap is carboxylic acid. Detergent is sulfonic acid. Okay, good. Yang paling pentingnya kita nampak bahawa dalam soap tu tak ada S, dalam di sini ada S. Itu yang paling penting dah. Yang Ain sebut tu betul dah. Okay. Cumanya mudahnya kita akan tengok, bila kita jumpa saja S tu, dia detergent. Dah. Kalau tak ada S tu adalah soap. Okay. Next, teruskan. So both of those properties, which is hydrophilic part and hydrophobic part, make soap and detergent effective cleaning agents.
That's all from me, and Nur Syahirah will continue the presentation. Yang lain semua buka kamera ya. Yang lain pun semua buka kamera yang lain. Okey, teruskan Nur Syairah. Boleh dengar, Sir? Boleh. Okay, so now my turn to explain to you about how the cleansing action of soap and detergent happen. Firstly, adding soap or detergent into water will reduce the surface tension of water. This increases the water's ability to wet the surface of the clothes. Okey, faham tak tu? Apa yang dikatakan dengan soap reduce the surface tension of water? Kalau tak faham, tanya Nur Syairah tu. Kalau maksud reduce the surface tension of water sini ni, baju tu dia akan mudah untuk ditenggelami ataupun dibasahi oleh air. Sebabnya water to reduce the surface tension of water. Ya, faham yang lain ya? Okey, next. Adik siapa duk nyanyi tu? Secondly, soap or detergent will ionize in water to produce free moving soap anion or detergent anion. Okay. Next, the hydrophilic part of soap anion or detergent anion dissolve in water. The hydrophobic part dissolve in grease. Okey, semua sekali perhatikan kepada dia punya gambar rajah tu untuk awak lebih faham dah. Okey. So, dia ionizes, okey, digerak lah. Okey, kemudian apa yang berlaku? Dia nampak sahaja grease ataupun oil tu, okey. Apa yang berlaku? The tail, hydrophobic. Pergi masuk, you hollow, jak dia masuk dalam tu. Okey, tapi kepala dia stay dalam water. Dah. Okey, itu maksudnya the first action untuk dia buat cleansing. Okey, teruskan. Apa yang buat seterusnya? Next, movement of water during scrubbing and agitation cause grease to pull away from the surface of the clothes. Awak pergi gosok lah. Sebab oil tadi ataupun grease tadi dah dimasuki dengan anion of soap. Dia pergi masuk dah. Tugas kita pergi sental saja. Pergi beruh dia. Pergi kocokkan air sahaja. So, sebab itulah number 4 tu, the movement of water during scrubbing ataupun during agitation cause grease to pull away. Lifted away lah. Dia cabut lah. Okay. From the surface of the cloth. Okay. Okay, next. Next, the hydrophilic part of soap anion or detergent anion surround the grease. Grease floats to the surface of the water. Okay. So, dia akan cabut dan akan terapung dalam air tu. Awak rasa bila dia terapung tu, apa dia akan pecah kecil kan? Apa yang akan jadi lepas tu? Apa yang perlu kita buat lepas tu bila dia terapung tu? Bila terapung tu, ya rinse. Kita akan peruh ya. Jangan peruh lagi. Bilah lah. Bilah dulu. Nak bilah kan? Okay, next, teruskan. Okay, for the last, grease will break into small droplets. The small droplet will not reattach to the surface of the cloth due to the repulsion of negative charge of the hydrophilic part. Okay, dengar molek. Dia kata apa tu? Dia kata the small droplet itu dia tak kira lekat semula daripada kain. Kenapa? Tengok kepala dia tu kan negatif kan? Dia akan repel each other. Dia akan jadi bertentangan. Dia akan jadi lawan sama kan? Sebab tu dia tak pergi lekat semula dah. Okay, terus. The droplets are suspended in water, forming an emulsion. Rinsing with water causes the surface of the clothes to become clean because the grease droplets are left in the water. Okay, good. Yang lain telah faham ya? So that's all from me. I will pass my turn to Putri Sania. Okay, so today
we're going to learn about the effectiveness of cleansing action between soap and detergent. Okay, before that, we need to learn and then know about these three types of water. First, hot water, soft water, and acidic water. Baik. Nasalia, nanti besarkan lagi font hot water, soft water, and acidic water lah. Boleh muat lagi tu pasti dia tu. Font dia tu besar nantilah, bukan sekarang nanti. Okay. Supaya lebih menarik punya. Okay, terus. Okay, but how we need to know the difference between hot water, soft water, and water. Okay, in hot water, there's a mineral that contain, which is magnesium ion and calcium ion. Okay, when there's a lot of this type of ions, we call it as hot water. Okay. Ataupun hot water ni kita panggil sebagai tanah liat dalam bahasa Melayu. Okay. Air liat. Bukan tanah liat, air liat. Air liat. Okay. Soft water pula bila ada no or little magnesium ion and calcium ion. Acidic water, when we speak about acidic, we know that it contains ion hydrogen. Okay, good. Okay. So, comparison between soap and detergent. Okay. When soap and ion, okay, when soap and ion react with calcium ion ataupun magnesium ion, dia akan menghasilkan insoluble salt ataupun kita panggil sebagai scum. Bila kita cakap pasal insoluble ni, maksudnya dia bentuk precipitate, mendakat ataupun solid. Okay, good. Okay, scum ni juga dia akan deposited in clothes. Kotor lah kan. Lepas tu clothes baju tu akan harden. Dia susah untuk dibersihkan, not easy clean. Dan scum ni juga boleh dijumpai dekat saluran pipe. Okay. Yang ni scum yang terkumpul dekat sungai. Okay. Disebabkan soap and ion ni akan bertindak balas dengan calcium ion ataupun magnesium ion untuk membentuk scum. Jadi macam mana kita nak clean kotoran tu tapi menggunakan sabun? Okay, setiap anion sabun akan bertindak balas dengan ion ni akan membentuk scum. Jadi kita perlukan lebih banyak sabun supaya lebihan sabun tu dapat digunakan untuk membersihkan. Jadi akan berlaku pembaziran dekat penggunaan sabun. Sabun. Okay, faham? Okay, faham. Faham Okay, tak tu? Orang lain tu. Sania tanya, faham ke tak tu? Faham. Faham sir. Okay. Okay, dah pakai soap kan? Okay, detergent pula. Kalau detergent anion bertindak balas dengan calcium ion ataupun magnesium ion, dia tak akan bentuk insoluble salt, dia akan form soluble salt. Bila soluble salt, maksudnya tak ada scum. Kenapa detergent pula tak bentuk insoluble kan? Tak ada mendakan apa precipitate apa semua. Sebab dekat detergent ion ni dia ada hydrophilic part. Bila dia bertindak balas dengan ion dan water tu, dia tak form a strong ionic bond. Jadi dia tak insoluble. Tak insoluble. Tak mendakan. Okay, faham? Okay, good. Okay, sekarang kita pergi kepada dia punya ionic equation dengan perbezaan antara soap dengan deterjen berdasarkan jenis air tu. Okay, berdasarkan hot water. Okay. Ni adalah anion sabun dalam anion sabun. Anion sabun ni dia bertindak balas dengan calcium ion. Jadi membentuk insoluble salt.
Sebabnya setiap soap anion akan bertindak balas dengan kalsium ataupun magnesium ion yang ada dalam air itu. Okay, insoluble salt. Okay. Ni yang sama juga. Ni dia tunjuk pasal magnesium ion. Okay. Lepas tu dalam deterjen pula. Okay, kita tahu produk yang hasilkan daripada tindak balas anion adalah insoluble salt. Okay. Soluble. Soluble salt. Hmm. Disebabkan hydrophilippide. Okay. Inilah anion deterjen ni yang ada dalam ni. Okay. Sebab apa? Sebab hidrofilik dia tu ada S. Ada S. Dia boleh larut semua sekali dah. Okay. Jadi dia akan membentuk scum. Bila dia membentuk scum bermaksud soap tadi, kata je lah. Soap tadi tak boleh nak digunakan pencuci lah sebab scum tu ada. Mengganggu. Dah. Kalau kita pakai sabun, okay, sabun tu nak dekat barang kita tapi kat sabun tu terbentuknya scum. Boleh tak kita guna untuk kita punya cuci badan? Tak boleh. Sebab tu lah the effectiveness of soap in hard water is not effective lah. Tapi kalau deterjen, okay, tak ada scum. Okay, dia semuanya dissolve. Dia semuanya soluble. Jadi terus boleh buat aktiviti untuk cleansing tadi. Boleh yang lain? Boleh sir. Boleh sir. Next, terus. Okay, kita tengok dalam acidic water pula. Okay. Bila dalam acidic water, dia ada H+. Okay. Lepas tu, sabun ni, anion ni, dia akan bertindak dengan H+ untuk membentuk insoluble. Kenapa pula dia insoluble? Sebabnya, bila sabun bertindak balas dengan H+, dia akan membentuk long chain fatty acid. Betul tak? Betul. Jadi dia insoluble. Okay. Saya nak tanya dengan Danish. Danish kan? Apa dia bahan nak buat sup? Saya tanya Ahmad Danish ni, bukannya Danish Shazwa tu. Ahmad Danish. Mana tu dia? Yes sir. Saya tanya balik ni. Yang telah dibentangkan oleh channel awak sebelum ni. Pasal sup kan? Apa bahan nak buat sup? Fatty acid. Fatty acid juga? Salt in fatty acid. Apa pula salt in fatty acidnya? Saya tanya bahan lah. Nak tanya ni Ahmad Hakim. Apa bahan nak buat sup? Ini yang dipersembahkan oleh guru awak ni Hakim. Apa dia bahan nak buat sup? Fatty acid. Dengan? Farok. Luqman Aflakan. Apa dia bahan nak buat ni? Nak buat sup ni. Fatty acid dengan apa? Fatty acid and alkali. Good. Fatty acid and alkali. Tu lah nak tanya. Hak baru yang dipresent oleh Maling Anisha. Minggu lepas apa minggu baru ni kan tu lah. Jadi sekarang ni apabila sup tadi dijumpa dengan hidrogen ion, dia jadi semula fatty acid tu. Dan kena ingatlah fatty acid ni adalah precipitate. Kan dia panjang kan, long chain kan. Sebab itulah kalau kita guna sabun in an acidic solution, the soap is not effective because the soap will form a precipitate, which is the precipitate is fatty acid bag. Faham tak ni?
Dia jadi fatty acid semula. Okay, teruskan. Teruskan. Okay. Kalau deterjen ion pula dalam acid water ni, deterjen anion ni dia akan bertindak balas dengan H+ yang mana deterjen ion ni dia boleh menjadi cleaning agent untuk acidic water. Jadi dia soluble lah. Menyebabkan soluble. Okay. Ni yang tadi soap anion dalam hot water. Dalam hot water, hot water. Hot water. Okay, dia bentuk scum insoluble salt. Okay. Ni yang tadi pembaliran sabun bila kita nak gunakan soap dalam hot water tu. Sebab tak berfungsi kan? Okay, ni yang deterjen anion. Cation ni adalah Mg plus dengan Ca plus tadi lah, cation ni. Soluble besar. Jadi hot water dia tak memberikan kesan, dia still efektif dalam hot water ni. Okay, ni question tadi, dah tengok dah tadi. Okay, yang ni pula kita buat comparison. Okay. First kita pergi dekat soft water. Yang kita tahu tadi soft water adalah no ataupun liter. Magnesium ion or calcium ion. Jadi bila no or liter, efektif lah untuk bertindak balas sebagai cleaning agent. Okay. Soap ni, okay. Dalam deterjen pun sama juga. Okay, faham? Dalam water ni dia ada lot of magnesium and calcium ion. Jadi dia less efektif kita kalau dalam soap. Sebabnya kita memerlukan, we need more soap untuk soap anion tu bertindak balas dengan anion dalam hot water tu. Cation dalam hot water tu. Okay, dia less efektif. Kalau dalam deterjen, dia more efektif sebabnya hydrophilic part yang ada S tu. Okay, dalam acidic water, H+, ion H+. Okay, not effective sebabnya long chain fatty acid dalam soap ni, kalau guna soap. Okay, kalau deterjen, efektif sebabnya dia hydrophilic part oleh deterjen anion ni juga. Deterjen anion ni jugalah. Okay, dah habis yang tu. Now, we're going to proceed with the experiment about the effectiveness of cleansing action of soap and detergent. Okay, kalau dalam eksperimen ni, in the textbook, experiment 5A, page 175, module and Asia, experiment 5.1, page 162. Okay, kalau nak rujuk lah. Kalau boleh, semua orang buat eksperimen sendiri kat rumah. Okay, buat video. Nanti saya akan share video, ada jumpa video orang buat eksperimen kat rumah lah. Okay, boleh buat sendiri. Okay, next terus. Okay. Nanti Sania share video tu dah dalam grup awak dah. Saya dah tentang awak. Nah? Baik. Okay. Aim dulu dalam eksperimen. Aim kita to compare the effectiveness of cleansing action of soap and detergent. Hypothesis. Sania, terus kepada dia punya result. Bicara result saja. Procedure tak payah tak? Tak payah. Okay. Nanti semua wajib baca dan kalau boleh ni bukan wajib kalau boleh awak buat sendiri dekat rumah tu dah. Okay. Cuba tengok pemerhatian dia. Okay, conclusion dia, result dia, the cleansing action of a detergent is more effective than a soap in hot water. Okay. And that's all for me. Now we proceed to another presenter. Okay, terus. Next, I want to present about additive in detergent. The most cleansing agent today are detergent. There are various types of detergent available on the market with slightly different cleansing qualities.
This difference are due to the additive in the detergent. Only 20% of the content in a detergent are surfactants. The rest of the contents are detergent additive. Apa dia surfactant tu? The additive Surfactant tu apa dia? are compound that lower the surface tension between two liquid. Surfactant tu Apa dia yang awak sebut surfactant tu? Tadi, tadi kan awak sebut kan deterjen tu ada surfactant. Apa dia surfactant tu? Compound that lower the surface tension between two liquid. Okay. Sekarang ni maksudnya surfactant itu adalah satu bahan yang paling banyak ada dalam deterjen. Itu yang perlu awak faham. Dan maksud saya, bila kita sebut deterjen, not only the detergent itself. Okay. Bahan-bahan lain itu, terutamanya surfactant yang ada wujud dalam kandungan deterjen itu. Okay. Terus. The additive gives special properties to the detergent. Detergent additives are used to enhance the cleansing efficiency. This is the list of several types of additives found in detergent and the function and example. First, biological enzyme. The function is to remove protein stains such as blood, milk and sugar. For example, amylase, protease, cellulase and lipase. Next, whitening agent. The function is to change dirt to colorless substances. For example, sodium perborate and sodium hypochlorite. Optical whitener. The function is to make clothes become whiter and brighter. For example, fluorescence dyes. Next is water softener and builder. To enhance the effectiveness of the detergent by softening of the water. For example, sodium triphosphate. Next is foam control agent. The function is to control the foam formed by the detergent. For example, alkyl monoethanolamide. The next is anti-suspension agent. The function is to prevent the removed dirt from redepositing to the clothes. For example, sodium carboxyl methicellulose. Next is fragrance. Function is to enhance the fragrance of the detergent and fabrics. For example, jasmine and lavender. The last one is drying agent, which the function is to ensure that the detergent powder is always dry in its container. For example, sodium sulfate and sodium silicate. That's all from our group. Okay, sudah. Alright, so apa tu? Kalau kita tengok situ, okay, awak semua mesti faham apa cleansing action. Mana cleansing action tu yang ada beberapa step, okay, yang telah diterangkan oleh Syah tadi kan. Yang perlu awak tahu, okay, sebab itu selalu masuk exam, okay. Dan juga eksperimen tu awak, kalau boleh awak baca betul-betul, dan kalau ada masa awak buat eksperimen sendiri kat rumah. Okay, kalau buat eksperimen sendiri kat rumah, awak cari saja kain, apa tu awak letak apa tu kuah kari, sebab dalam kuah kari tu ada minyak lah. Jangan letak minyak saja. Okay, apa tu, biasanya kita kepada kuah kari lah. Dia ada solid sikit-sikit, lepas tu dia ada dia minyak dekat situ kan. Okay, so kita stop kat sini dulu untuk demo delta. Okay, nanti berapa group lagi tak present?